Hai, Assalamualaikum semua. Apa hari ni? Okey, kalau you all nampak kat depan saya ni, ada satu compact digital camera, iaitu Sony ZV-1. Kat sini adalah kotak dia lah. Okey, saya dah menggunakan Sony ZV-1 ni hampir seminggu lah. Jadi kat sini saya nak share sedikit pengalaman saya sepanjang menggunakan Sony ZV-1. Okey, sebelum tu saya nak bagi tahu kepada anda semualah kenapa saya memilih untuk membeli compact digital camera ni. Okey, sebelum ni kalau you all nak tahu, saya hanya record saya punya video ni hanya menggunakan smartphone sahaja. Dari segi kualiti video, kualiti suara semua tak ada masalah, sangat baik. Tapi saya ada sedikit masalah lah untuk transfer video-video yang saya rakam dari smartphone ke saya punya device lah. Jadi kat sini bila kita guna smartphone, dia memerlukan satu storage yang sangat besar lah untuk kita transfer ke device lah. Jadi kat sini saya decide untuk memiliki satu compact digital camera yang memudahkan saya transfer semua video yang saya rakam ke device yang saya ada lah. Seperti yang you all tahu, compact digital camera ni mesti ada dia punya memory card lah, memory card yang besar. Jadi senang untuk kita transfer kita punya video ke device kita tanpa memerlukan wireless lah. Jadi kita boleh cabut saja kita punya memory card dan kita transfer terus direct ke kita punya device. Okey, kenapa saya memilih Sony ZV-1? Okey, sebelum tu saya adalah buat sedikit research apa compact digital camera yang terbaik untuk seorang YouTubers lah. Jadi kat sini saya buat comparison antara Sony ZV-1 dan juga keluaran Canon terbaru, iaitu Canon G7X Mark III. Okey, kat sini bila saya buat comparison, saya nampak ramai YouTubers yang lebih memilih Sony berbanding Canon lah. Suara dia jelas dan juga kamera dia, kualiti image dia sangat natural lah. Okay, kat sini saya nak terangkan sedikit, nak go through lah detail-details yang ada pada body Sony ZV-1 ni. Okay, kalau you all tengok kat sini, saiz dia sangat-sangat kecil, ada ringan lah. Kalau saya pegang sendiri tak terlalu berat pun. Jadi jadi kamera ni sangat mudah dibawa ke mana-mana lah. Okey, kalau you all tengok kat depan ni ada banyak button, antaranya button on off lah. Saya tak pasti you all nampak ataupun tidak. Okey, kat sini kalau you all nak start je record, boleh je terus tekan button on ni. So kita boleh terus record. Jadi mudahlah bagi beginners yang mungkin baru memiliki compact digital camera ni. Okey. Kat sini pun ada satu button warna merah ni. Ni untuk kita start merecord lah. Kalau ni untuk kita on off. Untuk YouTubers yang mungkin record secara sendiri, mudahlah untuk dia menggunakan Sony ZV-1 ni sebab dia punya screen ni yang boleh flip. Jadi kita boleh record saja kat mana-mana, mudah untuk dibawa lah. Okey. Jadi kat sini ada banyak-banyak button lain. Kat sini ada button untuk kita adjust atas, bawah, kiri, kanan. Button enter biasanya di tengah lah. Untuk transfer pun ada arahan dia kat sini, sangat mudah. Sekali kita shoot, kita nak transfer semua, ada dia punya guideline lah. Okey. Kat bawah ni kalau you all nampak ada lock lah, ada button lock dan open. Kat sini untuk kita masukkan kita punya bateri. Kat sini ada bateri dan juga memory card lah. Jadi kat sini kita boleh keluar masuk kita punya bateri dan juga kita punya memory card. Okey, kat sini ada tempat untuk kita charge lah. Once kita punya bateri dah low ke, kita boleh charge lah kat sini. Okey, itu saja untuk details body Sony ZV-1. Okey, sekejap lagi saya akan sharekan sedikit lah sedikit berkenaan kelebihan dan kekurangan Sony ZV-1 berdasarkan pengalaman saya. Okey guys, sekarang saya nak cerita sedikit lah based on saya punya pengalaman saja, sebab saya sendiri bukanlah seorang yang mahir tentang kamera digital ni. Sepanjang satu minggu saya menggunakan Sony ZV-1 ni, apa yang saya nampak secara jelas lah, you all pun boleh nampak kat sini, saiz dia sangat-sangat kecil, ringan pun ringan, jadi mudah lah untuk kita bawa ke mana-mana. Jadi kalau yang suka pergi travel ke mana-mana, bawa ni je, tak perlu guna dah smartphone. Jadi kita boleh jimat kat situ lah. Dan memory card dia pun ada 64GB lah. Jadi boleh save banyak kita punya video, kenangan-kenangan kita. Jadi bagi saya sangat sesuai untuk semua peringkat umur. Okey, kalau you all tengok kat sini, warna dia ada warna hitam. Kalau untuk pengetahuan you guys,
Sony ada mengeluarkan dua pilihan warna, warna putih dan juga warna hitam lah. Itu terpulang kepada anda semualah, ikut warna kegemaran anda. Bagi saya lebih memilih warna hitam sebab warna dia sangat-sangat eksklusif lah. Seperti kita tahu, hitam tu menawankan. Okey, kelebihan lain yang saya nampak untuk Sony ZV-1 ni, bagi saya mudah lah. Macam saya katakan tadi, kita hanya tekan button on off saja dan kita boleh terus shoot. Mungkin ramai yang kat luar sana yang tak tahu untuk menggunakan compact digital camera ni. Jadi mungkin dengan memiliki Sony ZV-1 ni dapat memudahkan lah kepada beginner-beginners macam saya ni untuk merekod salah satu video atau untuk merakam image yang mereka inginkan lah. Jadi tak perlu susah-susah nak cari, nak setting. Kita hanya tekan button on dan kita boleh terus shoot lah. Okey. Selain tu bagi saya Sony ZV-1 ni antara kelebihan dia ada screen flip ni lah. Ni sangat bagi saya sangat unik lah, yang mungkin jarang kita tengok pada kamera lain. Kalau yang saya buat comparison sebelum ni, jenama Canon G7X Mark III, dia ada satu screen juga tapi di atas kamera lah. Kalau Sony ni keluaran dia buat screen di bahagian side lah, side tepi. Mungkin pada yang suka selfie, jadi dia boleh flipkan dia punya screen ni, dan dia boleh start record lah. Jadi bagi saya itu saja setakat ni untuk 1 minggu saya menggunakan. Mungkin anda ada banyak informasi lain yang mungkin dah guna hampir beberapa minggu atau beberapa bulan, mungkin boleh sharekan pendapat anda mengenai kelebihan yang terdapat pada Sony ZV-1 ni. Okey, dari segi kelemahan pula bagi saya tak banyak. Paling ketara bagi saya adalah bateri dia lah. Bagi saya bateri dia cepat habis lah. Mungkin sebab saya menggunakan kualiti video yang agak tinggi, iaitu 4K HDR lah. Jadi mungkin dalam masa beberapa minit bateri tu dah cepat habis lah. Perlu charge, sentiasa recharge lah. Terutama kalau kita nak transfer suatu video ke device kita, dan dia mengambil masa yang agak lama, dan kat situ dia makan sedikit bateri lah. Jadi mungkin saya sendiri tak habis explore kamera digital ni, sebab mungkin ada cara untuk kita reduce kita punya penggunaan bateri. Mungkin you guys yang pernah menggunakan digital camera ni, you guys tahulah cara untuk menjimatkan penggunaan bateri kamera ni lah. Okey. Jadi antara kelemahan lain, kalau kita nak shoot video, mungkin kita nak bawa ke mana-mana, nak travel, nak berjalan, mungkin kita pasang pada tripod ataupun gimbal. Dia ada sedikit getaran lah, dia tak begitu smooth. Kalau apa yang saya buat research sebelum ni, kalau Canon ada kelebihan dari sudut dia punya smooth lah. Perjalanan merekod video tu sangat smooth kalau kita bergerak dari satu tempat ke satu tempat. Tapi kalau Sony ni, dia kelemahan dia kat situlah, dia ada sedikit gegaran saat kita nak buat rakaman video lah. Jadi kat situ, itu saja kot yang saya nampak. Dari segi kualiti, dari segi suara semua, saya rasa sangat sharp lah. Saya sangat berpuas hati lah dengan harga dia. So itu saja untuk kelebihan dan kelemahannya. Nanti saya akan sharekan sedikit video untuk saya buat comparison lah. Sekarang ni saya menggunakan smartphone. Nanti saya sharekan sedikit video saya shoot menggunakan compact digital camera ni. Okay, nantikan guys. Okay, ni saya record dengan menggunakan Sony ZV-1. Jadi kat sini you all boleh tengok lah perbezaan. Macam tadi saya menggunakan smartphone, jadi you all boleh tengok sendirilah dari segi kualiti video dia jelas ataupun tidak, dari segi cahaya dia cerah ataupun tidak, dan juga suaranya sama ada suara saya sekarang jelas ataupun tadi lebih jelas dengan menggunakan smartphone. Jadi kat sini itu saja daripada saya. Nanti apa-apa sebarang komen, anda semua boleh sharekan pendapat di bawah. Okey, bye. Okey, kesimpulannya, bagi beginners yang mungkin sedang mencari sebuah compact digital camera yang berkualiti, saya sangat suggestkanlah untuk kalian memiliki satu kamera digital jenama Sony ZV-1.
Sebab macam saya katakan tadi, dia sangat-sangat berbaloi lah dengan dia punya saiz yang sangat kecil, ringan, senang untuk shoot. Jadi bagi saya berbaloi lah dengan pembelian ni. Mungkin you all ada pendapat lain atau ada compact kamera digital lain yang lebih baik. Mungkin you all boleh cadangkan dan komen di bawah, okey? Okey, itu saja dari saya. Terima kasih.